Bukan dari mulut kamu. Ibu ini. Bukan lagi. Insting. Bukan lagi. Ibu. Okay. Ini bukan lempak kosong dua ni. Nampak laki bini. Laki bini nampak. Orang. Ui, dengarlah suara betul jemput. Tak ada lah. Ha? Dua tak tahu jemput apa. Ui. Ikut majlis kahwin saya. Ha. Dia nak kahwin nanti. Nanti pun datang. Anak nanti bagi kat dekat. Kau buat apa, Bik? Kau buat apa? Kirim salam Awi. Okay, saya jawab kan. Waalaikumsalam. Dia tengah busy. Waalaikumsalam. Bila bang tarik? 4 bulan? 4 bulan 4. Syah Rizal dengan Awin seindah wajah. Lagi bini lah. Jom makan Odin viral. Apa tu? Ustaz Muslim Bollywood. Haji. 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 Haji boy. Mungkin tua dah long. Tua je. Dah berbau Haji. Cantik kan baju kan? Okay, korang boleh dapat baju ni dekat Irwan dan Ipid. Dekat mana? Dekat ada WhatsApp lagi. Ni dapat yang t-shirt dapat kat mana? Ha? T-shirt dapat kat mana? WhatsApp 018 2484 018 2484. Ambil. Abang pun tak kecap. Berapa dia bayar ni? Berapa? Kosong? Kosong berapa yang kosong? Satu? Lapan? Kosong satu lapan, okay. Dua empat, lima empat, enam lapan sembilan. Ya, itu pin kan? Jadi alias dua. Jo kan dia ada tak ada orang kau kan tak ada kan faham ah apa Ibu Mawi potong rambut tu biarlah dia nak rambut panjang rambut pendek ke dia tak kacau orang. Itu Ain tau. Yang bercakap tu Ain. Jangan dia cakap kan. Ni Ikin. Ni Ikin. Ikin. Tak apa, tak apa. Dia orang perempuan biasa. Dia kalau melatah dia memang Atika Kamsani ya. Lama tak tengok pelakon. Haa. Ini nak beritahu ni. Nampak. Korang kena tengok. Okay, nombor yang abang bagi tu 018-245-4689 tu. Kalau korang nak dapatkan baju ni, korang call atau WhatsApp. Nanti akan diberikan harga istimewa. Apa beza Rock Sangkut dengan filem Tiada Tajuk? Korang kena tengok. More interesting. CDU di lola cantik. Okay, CDU dalam kurungan Astro. Dua. Very slow. Selain tu. Baru sampai. Pergi kat Zayan. Pilih nama Abang J. MBO jadi. MBO kan? MBO. Okay, saya dia tanya nanti bila filem ni dah keluar, korang nak tak buat session movie layout? Okay, setakat saya punya yang movie layout nak. Nak. Kalau nak, kita akan set semua barisan-barisan pelakon movie day out dengan korang. Tapi abang minta tolong korang tengok dekat
Instagram Abang ke, Instagram Mawi ke, Instagram Bila Berada Tajuk ke, korang repost. Semua power gam ke ada? Okey. Ada 82 power gam seluruh Malaysia. 25 tu? Ha? 25. Tambah lagi 3, 85. Ini Singapura minta 8 lagi. 8 lagi. Brunei minta 20. Ustaz Asri Surabaya. Assalamualaikum. Jom salam maghrib. Insya-Allah kita lagi belum masuk lagi. Tak apa. Itu kalau mana ni? Ini yang mufti tu. Assalamualaikum. Nak tanya bila tak kena tajuk tu ada buat rock tour? Ada. Ada rock tournya. Insya-Allah. Okey. Janji masa rock tour tu kau kena datang. Specialnya tiga daripada kami ni. Okey. Dah kena selak dah macam macam selak buah dada pula dah. Joey. Ni saya Azama. Kami bernyanyi dalam filem ni. Ni filem musical atau komedi? Islamic comedy musical horror. Kepada ditonton atau panggung wayang seperti filem Jadah Tajuk Bersama Mawu. Kalau nak sudi boleh minta izin bersama. Kemudian anda wajib pergi panggung wayang pada 27 April. Semua suka hati 27 April pula. Harap sudah keluar di TV Cinema. Boleh rujuk balik sebab dia layan pada masa depan. Dia bawa orang 4 April pula. Kau teaser. Jadi dia. Eh, hey, korang kena tengok. Oh, serius. Korang kena tengok. Okay, dia buat macam buku. Okay, lepas tu dia buat saya tu. Baca satu. Baca, buat lagi. Nak tolong bacakan buku. Apa lain? Tak, macam tak ramai bang. Oh gitu. Okey dia. Sebab FB tak aktif kan. Loh, ini nama lo? Hah? Setakat ni 5. Hah? Okey, Kak Jun. Kak Jun. Kak Jun, Azahawan. Azahawan. Sajat dia dekat 4. Sajat? Sajat lain. Oh. Vic, KL Vic. Sifu. Apa, Long ingat Ira lagi. Ira mana eh? Tak Ira, biar dia review. Kiwi nak jemput Sifu, biar dia. Meh, sumban lu. InsyaAllah, insyaAllah. InsyaAllah ta'ala. Kenapa filem tak tajuk? Supaya lepas korang tengok filem ni dekat bawah gam, korang boleh bagi tajuk untuk filem ni. Lepas tu tajuk yang dipilih akan berjaya memenangi beberapa hadiah utama seperti Rodo Abeza, motosikal Yamaha YC2, ada percutian ke Australia, dan juga boleh pergi menunaikan umrah pakej 2 orang. Ha, itu antara hadiah-hadiah dia lah. Kering boleh apa tu? Mamang lah kan? Kopi. Kau salam. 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 Kau
kopi ke dia tu. Kak Tuti. Kak Tuti Zumba. Siti dia cakap macam. Waalaikumsalam. Okey ya. Lima. Lima orang. Nama? Jeb seorang Arab, bukan Jeb tu. Jeb Osman. Arab dua, Arab dua. Lina dua. Arab. Arab dua. Tadi Jeb seorang kan? Seorang. Setakat ni tu lah. Arab dua. Lina. Lina. Ha, dua. Kaki tangan. Dua. Ha, dua. Setakat ni tu lah. Besok lusa kalau ada update ni. Lupa lah. Macam ada tapi lupa. Nah, dia kena ingat ke dia ingat ke dia. Ha. Lupa. Tu ada. Sorry ada orang cakap nak ingat cakap orang. Kau akan sihat selalu. Okay. Lagi lah. Siapa lah? Siapa dia mana? Siapa? Siapa dia? Sikit. Belum. Dahlia mana? Kak T, Kak T kita mana Kak T? Safi belum tengah training ni? Dahlia. Safi dah Safi. Kata tulis saja. Kita tulis je nama. Dengan tu lagi. Ah, dia dah memang okey tadi. Tiba nak confirmkan. Dua. Copot dua. Dalam grup tu kita tak. Nanti nak kena datang. Lain kata ni ada grup. Nanti dia bagi kat tu. Staff. Ah, Kati bila nak nikah Kati? Kati bila nak nikah? Ingatlah kalau kita kita dalam filem. Itu yang betul nak kira. Tapi ya, tolong kita dalam filem. Dalam filem ni tak boleh. Tak payahlah, tak payah. Tak dulu tak ya. Kita fikir dulu. Tolong kita. Lama tak nampak TV lah. Abang, abang masuk filem balik. Masuk TV macam bungkus carrier lah. Tapi entah. Ada sesuatu yang ingin saya share di dalam filem yang ada tajuk ni. Tak dalam filem yang ada tajuk ni banyak benda yang kita lalui sendiri kat depan mata kita ni. Kadang-kadang kita tak perasan benda tu selalu mempengaruhi hidup kita. Contoh, persoalannya kenapa manusia ada yang tak suk sesama manusia. Lagi-lagi kalau dengan artis. Kenapa manusia dia kalau minat artis ni gila ni sampai tak suk dengan artis. Why? So dalam pun saya artis. Yes. Dalam filem ni saya ada share. Ha. Kenapa sama macam tu sekali? Why? Minat dengan artis sampai lupa segala-gala. Solat lupa. Bini, mak ayah semua lupa. Tak sok. Gambar mak ayah tak ada dalam bilik. Gambar artis pun. Kenapa? Dan satu lagi. Kenapa manusia tak boleh tengok orang lebih daripada kita? Bila tengok orang jaya je, dengki, sakit hati. Kenapa? Kenapa? Ha. Sebab hatinya masih belum cukup bersih. Ataupun sebab kalau dalam erti kasar dia, hati dia masih bacin. Ha. Baeng. Hati dia baeng. So, macam mana cara-cara untuk membersihkan hati itu? Nanamu. Macam mana? So, dalam video ni saya ada share juga. Ada Erin. Sikit-sikit lah. Unsur-unsur tasawuf sikit. Lepas tu unsur-unsur. Macam kadang-kadang ada yang kawan-kawan kita macam yang acah-acah deep kan. Acah-acah good. Kita cerita pasal mengagama. Kita cerita pasal mengenal diri. Benda-benda. So, suara korang juga yang di visualkan sebenarnya betul. Yang korang cakap betul. Apa? Menunggang. Menunggang agama. Korang tahu cakap apa tu menunggang agama. Dalam movie ni Mawi kupas kan apa tu menunggang agama. Jangan tahu cakap. Kita kena tahu apa yang kita cakap. Dan sekarang ni kan dia viral pula pasal GLTB kan. GLTB. Itu zaman dulu lagi. Waktu zaman Nabi, kaum Nabi Lut dulu. Kan, cerita pasal LGBT ni memang dah dari dulu. Ada dah. Ha. Sampai kaum Nabi Lut ni sampai dia dimusnahkan macam gitu je habis. Sebab apa? Sebab
mengamalkan hidup LGBT ni. Gesek-gesek keluar api ke? So, kalau kau tengok trailer filem Tiada Tajuk ni, Along kena peluk dengan Abang Sado, baju pink. Dan dia cakap, Kuswadi ini kekasih aku. Kita orang selalu mengunyit. Kan, kan, kan. Tu ada sesuatu tu. Ada sesuatu. Kalau nak tengok Along lain daripada yang lain, tengok filem ini. Luar nampak punk. Memang punk. Dalam pink. Kedua favorite saya, Diraf. Thank you, Diraf. Nak datang tak? Diraf, DM. Review. 4 April di Pawagam, seluruh Malaysia, Brunei dan Singapura. InsyaAllah. Support lagi. Serius. Okey Itu cerita dia. Kalau kita tengok bulan 4. Ada list tak bulan 4? Bulan 4 tadi tu ada Shazam. Dua dekat airport ni kat lima. Okey kita cerita industri filem Malaysia tak adalah tenat dah sekarang. Alhamdulillah. Terima kasih atas sokongan peminat-peminat filem Malaysia. Sebab apa, dah jadi sejarah filem Samsul Yusof, filem apa Pascal berjaya mengatasi filem-filem Hollywood yang hebat. So kami harapkan seterusnya bulan April, kalau korang tengok kat sini bulan April, first tayangan pada bulan April adalah filem Luar Tajuk. Second minggu yang sama, hari yang sama adalah Shazam. Shazam ni superhero juga. Tapi superhero biasa-biasa lah. Budak orang Malaysia tak kenal sangat. Orang Malaysia ni tahu Superman dia. Ni minggu pertama So, kasi viral minggu pertama. Kemudian, minggu kedua ni, yang ada Hellboy. Tak ada masalah. Kau masuk dulu tengok Hellboy. Lepas tu keluar, kau tengok film Tak Ada Tajuk. Hellboy ni cerita pasal neraka. Budak neraka. Tiada Tajuk ni, cerita pasal syurga akhirat. Bila syurga? Syurga. Korang boleh letak nama tajuk mungkin lah. Ni ada konteks. Mungkin lepas korang tengok filem Tiada Tajuk ni, korang akan bagi tajuk. Mungkin korang boleh letak Heaven Boy. Yes. Heaven Boys. Problem. Itu Hellboy. Kita Heaven Boys. Sebab kalau kau tengok kat sini, penentu untuk support filem Malaysia, korang. Bulan 4 ni, pada saya lah, filem Malaysia antara yang terbaik kat sini. Tiada Tajuk satu saja. Takkan korang nak biarkan filem yang terbaik kat Malaysia bulan 4 ni ditinggalkan dengan filem Shazam dengan Hellboy. Avenger tak apalah, tak ada masalah. Sebab kita orang pun akan pergi tengok kan Avenger tu. Yes. Sebab cerita tu memang baik. Tapi untuk cerita Melayu ni, korang kena tengok. Bawa anak korang, anak korang yang malas mayang tu, laki korang yang malas mayang tu, bawa tengok. Bawa. Ini bukan main-main ni. Betul. 1J Barber. Tak sabar nak tengok. Cantik. Thank you bro. Thank you. Wah, kau saya. Ni Barber. Barber yang ada bau. Banyak. Oh ya. Bau dia macam rambut. Siti 56 dan 5. 4 April insyaAllah. Thank you Siti. Terbaik. Dira apa tu? Mawi Dedo lawak. Dira. Fan. Dira. Oh. Dan satu lagi, tak rugi tonton filem Tiada Tajuk ni sebab satu dapat berhibur belum filem ni Film komedi santai, relax, tak perlu fikir dalam-dalam. Betul. Dan tak perlu fikir nak berat-berat sangat. Pergi wayang, enjoy. Satu lagi ada peluang dengan kereta tu. Ada kereta beza, nombor satu, nombor dua, motor Wai Suku. Nombor tiga, dapat pergi umrah untuk dua orang tu. Katalah orang tu dah pernah pergi umrah, so dia tak nak ambil package umrah tu. Kita bagi dia pergi Australia dua orang. Boleh macam tu Boleh macam tu. Dia nak pilih umrah ataupun Australia. Ada dua. Pelakon boleh try tak? Boleh. Pelakon pun boleh try. So cara nak join kontes ni senang je. Download aplikasi Maui World sekarang dekat Google Play Store ataupun Apple App Store. Tunjuk. Mana aplikasi dia kejap Okay, inilah aplikasi Maui World. Okay. Semua ada dah. Tekan sini, pergi dekat pertandingan. Bila dekat pertandingan, dia akan keluar apa tau? Sini, nombor tiket wayang. Jadi, tiket wayang korang beli tu, jangan buang. Dekat tiket tu ada nombor siri. Isikan nombor siri tiket wayang kat sini. Betul. Tiket wayang tu jangan dibuang. Jangan dibuang loh. Jangan. Ambil gambar tiket wayang, masukkan kat dalam ni. Nampak? Dekat ujung mana contoh tiket wayang ni kat dalam kereta. Dekat ujung tiket wayang tu, dia ada nombor.
Jadi benda tu yang korang kena isi kat dalam ni. Yes, nombor siri tu kat sini. Nombor siri. Boleh lagi ya, mesti tiket wayang ni. Nombor siri. Ini gambar tiket wayang korang. Ni cadangan tajuk. Letak lepas korang tengok filem ni, korang nak letak tajuk apa? Suka hati korang lah. Betul? Letak je, korang rasa paling sesuai. Lepas tu bagi tagline juga. Biasanya filem ni ada tajuk dan ada tagline. Betul. Betul tak? Betul. So bagi tagline yang paling sesuai. Bagi rating. 5 ni sangat best lah. Dia bagi 5 star lah. Okay. Korang kalau nak menang kena bagi 5 lah. Takkan nak bagi 2, 1. Memang susah nak menang. Nak hadiah besar, modal, siput mana boleh. Lepas tu bagi review untuk filem ni. Nama, email, alamat apa semua. And then hantar kat kita. Jadi juri akan pilih tajuk filem yang paling best dan tagline yang paling best. Korang akan menang kereta beza, motor Y suku, dapat pergi umrah, dapat pergi Australia. Ini pertama kali dalam dunia tu. Captain Marvel baru ni pun dia bagi jaket je. Lepas tu yang Marvel-Marvel dia ada bagi keychain. Hollywood tu. So download app ni sekarang. Contest tu start 4 April masa filem ni ditayangkan. Tolong kau cerita balik dulu tu. Amy Nordin tanya, boleh repeat balik tak? Baru buka ni. Baru buka lah ni. Oh, okay. Kita orang tengah promote kan filem yang akan ditayangkan pada 4 April ni. Ni filem fenomena ni. So, apa abang cakap fenomena? 85 tayangan dekat Pawagam untuk pengarah baru yang keluar daripada Felda. Dia orang baru, fresh eh. Production yang baru. Dan yang paling abang rasa macam terharu sangat, netizen mengatakan filem ni tiada bintang-bintang popular yang akan menarik perhatian Azan dan lagi dekat eh. Filem-filem yang melibatkan heroin yang meletup-letup, hero yang sador-sador. Mawi, tentu pada ni persetan. Pasal yang penting adalah kimia dan kami memahami apa yang dengar. So konten cerita tu dia lebih utamakan berbanding dengan penjenamaan pelaku. Ini dia. Jadi korang tengok, korang beli dah seberapa banyak tiket pun, yang pernah menonton Lok Sangkut akan faham apa yang kami cakap kan. Ya. Betul. Lok Sangkut. Jadi kalau korang nak tahu apa yang kami cakap ni, korang pergi tengok FB. Kalau ada lah gadget Mawi World ataupun Mawi World ada kan Lok Sangkut kan. Okay, Mawi World dekat Mawi World pun dah ada dah. So korang boleh tengok full movie telemovie Lok Sangkut tu. Ini adalah kesinambungan yang dibesar, diperluaskan, dimantapkan lagi dalam ini. Ya. InsyaAllah filem ni saya buat untuk semua. Bukan untuk saya seorang. Bukan takut saya nak shot sendiri. Yes. Tapi untuk korang semualah. Okay, nombor yang saya bagi ni adalah untuk anda yang berminat nak dapatkan t-shirt ni. Nampak? T-shirt. Belum. Joey. Zama, Mawi dan Ayam Saleha. Mana? Ini Ayam Seko. Okey. Nah. Yang pernah tengok Rock Sangkut, dia kenal. Dia kenal semua ni. Ini adalah Abadi. Kuswadi. Dan ini adalah Rumi. Dan ini watak baru yang digunakan adalah seorang pengarah merangkap watak Suci. Siapa Suci? Korang kena tengok. Yes, Suci lagi menyucikan. Yes. Wajib, kita lagi DM. DM Wajib. DM. Okay. Dah masuk maghrib. Dah. Yang Tengok-tengok wayang ke apa ke. Jangan lupa. Empat April. Okay. Yang lelaki kalau bawah dia tak ada berdarah, faham-faham lah. Assalamualaikum. Bye.